sambung silaturrahim. Jangan putus silaturrahim. Saya nak sebut waktu mana sakarat. Sambung silaturrahim. Kerana putus silaturrahim menyebabkan kita tak boleh mengucap. Siapa yang mati dalam keadaan dia tak bertegur sapa dengan jiran tetangga dia, dia tak masuk syurga. Siapa yang mati dalam keadaan dia sedang memutuskan silaturrahim, tolong sambung silaturrahim yang terputus. Pergi bagi salam, jumpa dengan kawan-kawan kita yang kita tak tegur sapa dah lama dah tersebut. Kerana masalah-masalah hidup di dunia, bagi salam pada dia, bagi tahu pada dia, saya akan berhadapan dengan kematian. Saya tak nak mati dalam keadaan saya tak boleh mengucap. Saya tak nak saya mati dalam keadaan saya sedang memutuskan silaturrahim. Sambung silaturrahim dengan jiran-jiran kita, dengan adik-beradik kita.